Hello guys. Hello guys. What's up? What's up, Ma? Video kali ni, Ma, kita nak pasang ni, Ma. Basikal ni, Ma. Yang rim tu kita yang telah kita repaint balik tu, Ma. Rim ni, Ma, Ma bawa mari, Ma. Hooray! Ini tadi, Ma, ngebrik bambu tu, Ma. Ha, dia mari dengan brick bambu, sobat. Kita ikat macam ni dulu lah, Ma. Sementara tunggu Aziz ambil bracket klik tu, Ma. Kita pasang je macam ni dulu lah, Ma. Okey, Ma. Tanpa membuang masa, Ma, jom pasang. Macam biasa lah, Ma. Apa yang kita perlukan, Ma? Baldi spana! Baldi spana! Hooray! Jom pasang, Ma. Angka, Ma, kalau pasang basikal ni, Ma, bak colour ni, Ma, alamak, lemah sikit lah, Ma. Yang tu, Ma, total colour merah, Ma, padang ketak tu, Ma, colour dia, Ma, dia matching ketak ni, Ma. Takpelah, Ma, kita dah tengok balik lah, Ma. Sekarang ni, Ma, aku dah pasang tongkat tu, Ma. Aku dah pasang seat tu, Ma. Sekarang kita nak pasang tayar dulu, Ma. Jom, Ma. Tapi sebelum tu, Ma, aku nak review sikit lah, Ma, seat tu, Ma, macam mana, Ma. Jom, Ma. Okey, Ma. Yang ni, Ma, kat dalam seat tu, Ma. Ke zoom, Ma. Angka buat macam tu saja, Ma. Angka lapik ni, Ma. Bagi jelas sikit lah, Ma. Klip besi ni, Ma. Klip besi ni, Ma. Yang ni, Ma, klip besi ni, Ma. Bising lah, Ma. Biasalah, Ma. Ke depan jalan, Ma, memang macam tu, Ma. Pagi-pagi ni, Ma. Macam tu lah, Ma. Okey, Ma, sekarang kita nak pasang tayar, Ma. Jom, Ma. Yang ni, Ma, gunting lah, Ma. Takkan nak macam ni, Ma. Wah, senang tu, Ma. Pakai tarik macam tu je, Ma. Haiya, Ma. Okey, guys. Tayar, Ma. Tayar ni, Ma, ke beli kat Shopee, Ma. Mexico, Mexico. Mexico. Cek. RM35 macam tu lah, Ma. Sekali dengan kos penghantaran, Ma. Kenapa pilih FKA, Ma? FKA ni, Ma. Dia special, Ma. Sebab dia bulat, Ma. Okeylah, guys. Okeylah, guys. Apa membuang masa, Ma? Nak pasang, Ma. Kat ring, Ma. Jadi, Ma, tiup, Ma. Tiup, Ma. Biasa aku pakai, Ma. Saiz, Ma. 20 darat 1.35 juga, Ma. Okey, Ma. Jom. Pang dulu, Ma. Tiup ni, Ma. Sebelum masuk kat tayar tu, Ma. Pang sikit saja sudah lama. Jangan pang. Yes. Pang ni, Ma, korang jangan ketawa, Ma. Pang turun temurung, Ma. Pang, Ma. Okey, Ma. Guys, siap, guys. Dia mari, Ma, dengan spoket, Ma. Yes. Selepas magic, tayar, Ma, sudah pang keras, Ma. Itulah dia, Ma. Hooray! Okay, guys. Okey, guys, macam biasa, Ma. This berpusing. Sprocket 16, Ma. Skru nak 10, Ma. This berpusing. Ni, tayar, Ma. Macam biasa, Ma, magic, Ma. Hooray! Macam biasa, guys. Kena check dulu, Ma, tepi-tepi ni, Ma. Nanti takut tiup tubik, Ma. Tiup keluar, Ma. Oh, macam tu, Uncle. Ha ha ha!
Jom pasang mah. Okey guys. Okey guys, sekarang kita nak pasang fork kat body mah. Jom. Nak pasang fork ni mah kat body mah. Jom. Ini mah aku telah setting betul-betul lah mah. Nak masuk dekat body tu mah. Okey guys, okey guys. Bola sudah ada kat situ mah. Macam biasa mah. Ni mah, minyak gerih mah. Jangan bazir mah. Membazir lah malang. Malang syaitan. Oh, macam tu ke? Yes. Okay, ma. Jom. Hey, cover fork. Macam-macam nama ma. Ni mah penutup lubang fork mah. Fork kali biru mah. Yang tengah biru mah. Okey guys, sekarang kita nak pasang tayar depan mah. Okay guys, jom kita test mah. Okay mah, tak sangkut mah. Ketakkan skrew, ketakkan skrew. Ini mah. Taruh semua dalam ni mah. Yes. Okey guys, jom pasang tayar belakang pula mah. Okey guys, okey guys. Sekarang ni mah kita nak pasang crank GT mah. Ah, dah nak siap ni mah. Jom pasang mah. Ini mah pendek mah. Supaya tak kena tanah lah mah. Nampak mah muka mangka mah. Pasal-pasal mah. Dua lama lapik mah. Ini mah. Dua juga lah mah. Ini mah, 1, 2, 3 mah. Pasang betul-betul mah. Jangan terbalik mah. Dia belajar sendiri. Dia belajar sendiri. Macam Radhi. Tengok. Cek. Jangan terbalik mah. Kau, kau, jangan terbalik mah pasal mah.